Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan hormatnya dimaklumkan bahawa Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Cawangan Besut Terengganu akan mengadakan program jualan keluarga Malaysia peringkat Parlimen Besut sebagaimana berikut. Bertarikh 13 dan 14 hari bulan Mei 2022, iaitu Jumaat dan Sabtu, pada jam 9 pagi sehingga 1 tengah hari, bertempat di pekarangan Pasaraya Pantai Timur, Kuala Besut. Tuan-tuan dan puan-puan adalah dijemput untuk hadir beramai-ramai ke program tersebut serta mengambil kesempatan untuk berbelanja dan mendapatkan pelbagai jenis barangan keperluan harian yang ditawarkan dengan harga yang lebih murah daripada biasa. Datanglah beramai-ramai, kita beli barangan murah. Sekian, terima kasih dan harap maklum.